Rukun Negara Malaysia ni adalah antara yang terbaik berbanding ikrar ataupun pledge negara-negara lain sebab dia membawakan kepercayaan kepada Tuhan yang pertama. So kat situ memang sangat relate lah dengan apa yang kita bawa misi daripada Al-Quran dan nak menunjukkan yang sebenarnya sangat relevan Al-Quran ni. Sebab apa? Kalau kita tengok dekat plakat ni sendiri, kita ada cabaran daripada surah Al-Hujurat tentang kata tentang akhlak. Dan kalau kita tengok isu semasa sekarang kan, memang banyak kes-kes pembunuhan. Sehingga kan saya sendiri pun rasa takut, masa rasa gerun. Tapi bila kita fikirkan balik, oh apa-apa pun sebenarnya kena back to Quran. Sebab Quran ajar apa? Cabaran ni memang sangat relevan tentang akhlak. Yang mana bila kita reset kembali akhlak Malaysia ni dengan Al-Quran, kita bawakan kembali nilai-nilai dan juga solusi dengan surah Al-Jumu'ah. Dan kita lengkapkan lagi dengan rukun negara yang bersistem ni, kepercayaan kepada Tuhan yang pertama, automatik memang Alhamdulillah akan memberi impak yang positif kepada rakyat Malaysia. Dan kalau kita tengok rakyat Malaysia memang majoritinya adalah Muslim ke tak? Jadi bila seluruh Muslim yang majoritinya ni berpegang dengan prinsip ni dengan teguh, jadi insya Allah dia akan beri impak yang positif kepada seluruh rakyat Malaysia termasuk yang berbilang kaum. Hai, jom sertai Malaysia Quran Hour pada 30 Ogos 2024 live 10 hingga 11 pagi di Masjid Besi Putrajaya ataupun Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin ataupun boleh hadir di lokasi hotspot masing-masing. Jom sertai.